Saya Puteri Zain Khalisa Muhammad Zamri, kami Menteri Ahli Kemas Sekolah Menengah Agama Melayu. Pada hari ini, 4 April 2024, bersamaan dengan 24 Ramadan 1445 Hijrah, Perpustakaan Awam Daerah Marang telah mengadakan program Quran Hour yang bertempat di Perpustakaan Daerah Marang. Untuk pengetahuan semua, projek ini telah diadakan secara serentak. Perpustakaan Awam Daerah Marang, terima kasih juga kepada Encik Ahmad Nawar Maladi bin Yusuf Alloh Perpustakaan Awam Daerah Marang kepada sudi menjemput dan sama-sama kita mengadakan program buat Perasaan kami sangatlah gembira kerana telah menyertai program ini. Sekian ini sahaja daripada kami. Selamat bercuti dan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin daripada kami, Wakil Sekolah Menengah Agama Marang Terengganu. Bye. Bye. Saya Puteri Zain Khalisa Muhammad Zamri, Puteri Ahli Kemas Sekolah Menengah Agama Marang. Ini adalah kelas Pada siapa yang baru dalam channel ni, jangan lupa klik button subscribe, klik bell button dan jangan lupa like, comment and share. Bye-bye.